Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kali ni kita nak test Haltech Spin 500. Dah okay, ke Haltech Spin 500 ni dia pakai mag sensor 3 bar ke 4 bar ni. Yang ni 3 bar ke 4 bar mag sensor. Yang ni mag sensor aftermarket lah ni. Lepas tu kita akan pakai shrink ni. Yang ni untuk bagi dia tekanan lah, pressure ke vacuum ke, kita akan pakai benda ni lah untuk testing. Sebab nak tiup pakai mulut, biru muka lagi. Lepas tu kita ada simulator. Simulator kita untuk testing. Yang ni power, kita dah power up eh. Power up 346 amp, 13.9 voltage lah. Okay, 13.46 ni dalam masa lebih daripada 10 minit lah kita test. Kalau sini ada problem panas, dia akan naik lah amp dia. Okay, sekarang kita dah buka ke software. Ini software Haltech ni. Software Haltech, kita tengok RPM pun naik. Itu RPM naik, mag sensor pun naik dalam bentuk ni vacuum negatif 5. Lepas tu TPS ada 57%. Coolant temperature sensor 4 degree Celsius. Lepas tu IAT pun negatif 5 degree Celsius. Okay, sekarang ni kat sini ada tempat kita nak pulas lah untuk testing simulate. Ada coolant temperature, IAT, tu semua tu lah. Okay, tadi kita nak explain ni kan. Tadi ada call kejap. Lepas tu kita nak explain lah ni. Yang ni dia ada CLT, coolant temperature. Lepas tu ada TPS, RPM, IAT, O2. Yang ni kita akan testing lah dekat software ni. Okay, sekarang ni kita tengok di software. Sekejap tak tegak. Okay, kita tengok di software. RPM. Okay, RPM turun naik cantik eh. RPM turun naik cantik. Lepas tu kita ada IAT. Okay, IAT pun ada naik turun tu. Tu 18 4 degree. Lepas tu kita ada coolant eh. Coolant temperature. Tu negatif, positif 40, 120. Okay, coolant temperature dia detect lah ni. Lepas tu kita ada TPS. TPS kosong 100% eh. Kosong 100%. Okay, dia punya peningkatan sikit-sikit pun cantik. Tak ada gagap, tak ada lompat. TPS baca comel. Okay, cun-cun. Okay, kita test mag sensor pula. Yang ni external mag sensor tadi eh, kita test. Yang ni dalam keadaan boost 40 kPa. 40 kPa, 30 kPa, 40. Okay, ni dalam bentuk, dalam bentuk vacuum lah. Yang ni kalau NA, bacaan dalam bentuk vacuum. Yang ni kalau turbo, dia akan baca boost. Yang ni boost lah ni sampai 100, 105. Ni tak max lagi lah sebab kita punya pacar gari ni kecil. Kalau besar boleh pergi sampai 1 bar, 2 bar. Yang ni sekat 1 bar boleh pergi. Tu 1 bar. Okay, kalau kita tengok di mapping. Yang ni apa? Field mapping eh. Field mapping eh yang ni. Okay, bila kita gerakkan map sensor, nampak dia akan gerak indicator dekat tu, yang warna biru tu, anak panah tu. Nampak dia gerak. Okay, bila kita naikkan RPM. Okay, RPM 2000. Nampak RPM 2000 yang bulat tu naik, warna biru tu. Lepas tu kita masukkan vacuum. Pump, nampak dia turun. Dekat 2000, 3000 lebih tu nampak graf dia linear. Okay, pump kita masuk kat boost. Yang ni boost area ni.
Yang ni vacuum negatif, yang ni boost positif. Okey. Altec SP500 ni boleh connect eh. Kita connect dengan komputer. Ini wire kabel kita connect dengan komputer. Kalau tengok kat sini pun online. Tak tunggu dia fokus. Okey, isi online eh. Okey, cincin. Maksudnya Altec ni lulus lah ujian kita. Boleh connect dengan laptop, Mac sensor, hidup, RPM hidup, trigger hidup, TPS hidup, coolant temperature hidup, intake air temperature hidup. Okay, cun-cun lulus, boleh jual lah.